up guys? So hari ni kita berada di Mersing. Hari ni 30 hari bulan Ahad. Kita berada di Mersing, Malaysia. So apa kita nak buat kat sini? Jom kita tengok. Okay guys, sebelah dekat auto simulation ni korang dapat lihat pemandangan seperti ni. Okay, sekarang kita dekat balik papan kan. So this is the view guys.